Assalamualaikum. Alhamdulillah, hari ini kita bersua kembali dalam mata pelajaran Jawi tahun 1 bersama Muallimah Husna. Untuk hari ini, kita semua akan belajar mengeja dan membaca perkataan suku kata terbuka yang bermula dengan huruf ta. Masih ingat lagi mengenai satu suku kata terbuka huruf ta? Okey, kita baca dahulu satu suku kata terbuka untuk huruf ta. Ta, ti, tu, te, te, to. Seterusnya, mari kita sama-sama membaca perkataan dua suku kata terbuka bermula dengan huruf ta, iaitu ta alif ta. Okey, kita tengok perkataan yang pertama. Tengok gambar ni. Ini gambar apa? Gambar tali. Okey, macam mana kita nak eja dan membaca tali dalam Jawi? Ikut Muallimah baca sama-sama. Ta alif ta lam ya li. Tali. Muallimah ulang. Ta alif ta lam yali tali. Okey, perkataan yang kedua ialah tisu. Istayati sin waw su. Tisu. Maklumat ulang. Tayati sin waw su. Tisu. Okey. Perkataan seterusnya ialah tupai. Ini gambar tupai. Tawau tu pa alif ya pai. Tupai. Maklumat ulang. Tawau tu pa alif ya pai. Tupai. Perkataan seterusnya ialah tebu. Okay. Siapa pernah makan tebu? Apa rasa tebu? Tebu rasanya manis. Tebu rasanya adalah manis. Okey, tebu, kita apa kegunaan tebu? Untuk maklumat kami semua, tebu digunakan untuk menghasilkan gula. Ya, gula yang kita buat, air tu yang kita letak dalam air minuman kita tu, diperbuat daripada tebu. Okey, kita eja tebu bersama-sama. Ta te ba wau bu. Tebu. Maklumat ulang. Ta te ba wau bu. Tebu. Perkataan seterusnya ialah teko. Ta ya te ka wau ko. Teko. Ta ya te ka wau ko. Teko. Perkataan yang terakhir ialah topi. Ta wau to pa ya pi. Topi. Maklumat ulang. Ta wau to pa ya pi. Topi. Okey, semua dah dapat baca perkataan suku kata terbuka bermula dengan huruf ta. Dah dapat eja sama-sama. Okey, maklumat harap kami semua dapat memahami pembelajaran pada hari ini dan dapat membaca suku kata terbuka Jawi dengan lancar. Itu sahaja dari Muallimah. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.